Pembersih air, bekalan perubatan dan tiang kemah adalah antara barangan yang telah disekat Israel daripada memasuki Gaza dengan trak bantuan. Israel dikatakan memeriksa trak yang menuju ke kawasan Palestin dan menyekat sebarang peralatan yang dianggapnya berpotensi digunakan oleh tentera Hamas. Isu barangan dibenarkan dan dilarang masuk ke Palestin semakin jadi pertikaian sejak perang tercetus. Konflik itu telah menyebabkan kebanyakan penduduk Gaza yang kehilangan tempat tinggal terus berdepan kekurangan keperluan asas. Ajina min awal an-nas kanu bendawal akhiyam malaqnash khiyam. Ha malaqnash khiyam bidun akhiyam bidun hadaid rafadna nakhudhum. Amilt hadi, jibt sharat khashab, sharat mila wa amilt hadi wa hada ash-shahr sharat 250 shekel ash-shahr hada. Wa ana ma ajahlik wa andi mawalad ma'aq jua. Marmi jua, adak bifarik iyya. هو هاي الشهاده كمان مزه هاي نايل وشهاده والقماش الشهاده كله عندي من عندي ولا اليوم بجي على خيمه منيحه ولا اليوم ما انا ملاقي خيمه وكنت عندي في المجاري غادي ساكن وطفت على المجاري وعاد شرطت هاد وهي عندي الواد ماك بدك تشوف الواد ماك تعال صور الواد ماك هي عندي ما فيش حديد فيها والحديد غالي. Bulan Sabit Merah Mesir berkata 1,200 penulin air, 100 silinder oksigen, 1 penjana oksigen, 1,000 barangan berkuasa solar, 24 penjana kuasa dan 418 bekalan perubatan telah disekat sejak perang bermula. Bagaimanapun, agensi Kementerian Pertahanan Israel Kogat yang menyelaras penghantaran bantuan dengan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan Kumpulan Kemanusiaan menafikan telah menyekat bantuan. Dalam pada itu, doktor hospital di Gaza berkata peralatan seperti silinder oksigen dan mesin X-ray tidak dapat masuk ke Palestin walaupun ia sangat diperlukan. Mustashfiyatna al-yawm in kanat tatahawwal ila maqabir jama'iyyah liyamut fiha al-mi'at, hunak alaf al-an yamutun خارج المستشفيات بسبب عدم توفر الخدمة الطبية وعدم توفر العلاجات الكيماوية والمسكنات. اليوم نتكلم عن مرضى السرطان ومرضى غسيل الكلى لا تدخل لهم الأدوية والأجهزة اللازمة لعلاجهم. نتكلم أن نحن الآن في المستشفى العمليات الجراحية متوقفة العظام لأنه مش ما عندنا جهاز أشعة تصوير العمليات السيارة يمنع إدخاله من قبل احتيال وموت وجود على المعبر منذ بداية العدوان ولا يسمح العدو الصهيوني بإدخاله. Di Rafah, timbunan kemah kanvas tebal tersadai merata-rata kerana tiada tiang untuk mendirikan kemah berkenaan. Seorang pegawai Kementerian Hal Ehwal Sosial Gaza berkata beliau menyedari kira-kira 150 kemah tiba tanpa tiang daripada 30 trak yang sarat dengan kemah. Israel menyekat beberapa barangan bantuan dari memasuki Palestin seperti baja yang boleh digunakan untuk membuat bahan letupan, besi kemah untuk mengeluarkan roket dan peralatan tukangan.